قولهم الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم. غير المغضوب عليهم الا الضالين امين. احييكم بتحية الاسلام. تحية طيبة مباركة من عند الله. فالسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa ala rasulihil mustafa wa kafa billahi syahida Na'uz bi kalimati tamati min syarri ma khalaq Allahumma afina fi abdanina Allahumma afina fi asma'ina Allahumma afina fi absarina Amin amin ya rabbal alamin ba'du yang berusaha seluruh ahli jahatan kuasa takbir, surau, tahfiz, pusat tahfiz, ad-diniyah, Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan Syed, Tuan Noja, anak-anak Hufaz dan sidang jemaah, Hafizah wa warahimah kemullah. Ustaz doakan bagi kalian semua, Hafizah kemullah, dijaga oleh Allah, warahimah kemullah dan kita semua dirahmati oleh Allah. Sebelum kita memulakan kuliah, Ustaz ucapkan, Kullu amin wa antum bikhair. Kusalanatin wa antum tayyibun Ucapan dalam masa Arab itulah ucapan semoga sepanjang tahun Kita semua dalam keadaan khair, kebaikan Ataupun tayyib dalam keadaan elok Kullu amin wa antum tayyibun Sempurna dengan ucapan Iaitulah salam lebaran okay, Selamat hari raya Indil fitri Maaf zahir dan batin Minal a'idin wal faizin Kerana kita masih dalam mood raya masih dalam sibuk open house tapi anak-anak jangan sibuk open house sampai lupa untuk hafal Quran. Kesibukan open house tidak menghalang kita untuk terus menghafal dan untuk ustaz terus mengajar. Dan kuliah kita pun cuti tak lama kurang lebih seminggu kan. Jangan sampai sebulan cuti kuliah kenapa? Open house guys. Open house sampai 30 Syawal. Jadi kuliah mula bila? Satu Zulkadah. Ha, jangan begitu. Jadi surau tuan-tuan ni masuk. Minggu yang kedua jadi ucap tahniah lah. Bila kita start kuliah abang? Bila? Malam pertama ni? Dua minggu? Ni malam kedua? Minggu kedua. Ha, betul lah maknanya kita cuti seminggu. Maknanya ni dah minggu yang kedua. Jadi uh, Juma'ah pun uh, masih ramai yang mungkin sibuk bukan sekadar open house untuk puasa sunat adik-adik dah beraya semua sekali ya? Lah. bukan raya satu syawal raya puasa enam syawal dah Jadi tak confident je dah semua kan belum ha, belum jangan sampai 28 syawal baru awak nak puasa enam syawal faham jangan sampai 28 syawal baru nak mula start puasa enam syawal confirm takkan genap Takkan cukup lah Kenapa? Kerana 28, 29, 30 Tiga hari je Ha, so kena ambil kesempatan kalau tidak berturut-turut sekalipun ambil paling lama 24 sempat kan 24 25 26 27 28 29 okey ha, jadi sempatlah jangan mula 30 Syawal baru nak puasa sunat 6 Syawal barang siapa yang puasa sunat 6 Syawal dia puasa sempurna pada bulan Ramadhan. Suma atba'uha sitan min syawalin. Kemudian dia follow. Atba'a ni dia ikuti sitan enam hari min syawal daripada bulan syawal. Macam mana pahala dia? Pahala dia kadahri seperti kita puasa setahun. Ha. Kita puasa enam hari saja. Tapi gandaan pahalanya setahun. So ambil kesempatan. Ada puasa sunat ni banyak. Puasa sunat, isnin, kami. Puasa sunat awal bulan, tengah bulan, akhir bulan. Puasa macam Nabi Daud. Puasa berselang-seli, kan? Puasa pada hari Arafah. Tapi untuk yang dapat pahala dahrun, iaitulah macam kita puasa sepanjang tahun, puasa enam hari di bulan jawat. So, adik-adik kena puasa. Sama dengan ustaz pun. Ustaz pun tak beraya lagi juga. Kenapa? Balik daripada uh, Raya Kelantan, jam 15 jam Ustaz jam Balik pukul 12.30 tengah hari Pak Hashim sampai 3.30 pagi Budak KL kata jam gila, jam gila Sebab biasa Ustaz balik 6 jam Biasanya, tapi ni luar biasa 15 jam Habis sebab kita punya mindsetnya, kita dah tak tension kenapa? kita dah yakin akan jam sebab 2 tahun kita tidak beraya jadi balik semua pakat jam hari apa pun jam lah jadi balik hari sini kuliah subuh hari Ahad sampai Sabtu tu kuliah subuh di Surah Al-Amin Jumaat Surah Jumaat Al-Amin Sya'alam lah terus berkuliah tu minggu yang pertama lah tu hari Ahad di antara yang terawal hari Ahad tu kuliah subuh dah kita sampai Sabtu hari Ahad kuliah subuh jadi Isnin selepas puasa Isnin selasa Rabu Khamis Nak buka sekolah kan Jumaat Jumaat ustaz tak boleh puasa Kenapa Di sekolah ustaz ada Sambutan hari raya Sambutan hari guru Yang sepatutnya hari ini Kita buat awal hari Jumaat lepas Dan perpindahan Ha, seorang guru naik pangkat daripada sekolah ustaz pergi gomak setia jadi tiga dalam satu jadi hari itu tak boleh puasa lah kenapa hari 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 Awak faham tak saya cakap ni? Kalau kita puasa, macam mana kita nak sambut hari raya? Orang buat sati, orang buat makan macam-macam, kita puasa. Jadi meraihkan, puasa kesunat kan? Kita buat sambutan tiga. Sambutan hari? Hari raya. Sambutan hari? Sambutan hari guru. <laughs> Yang ketiga sempena dengan uh, perpindahan cikgu Soi Jumat. Lepas tu satu Ahad Isnin confirm tak boleh puasa. Hari ni 3 4 5 6 7 jemputan. Akhir sekali dekat dengan Kastam Kelana Jaya, Surau Al Abidi buat open house. Ya hari minggu ni meraikan jemputan undangan. So besok ustazlah. Nanti selamatlah ustaz sebab ada berapa hari lagi ada lima belah hari lagi kan kita lima belah syawal jadi kita dah puasa empat hari ada dua hari tu anytime lah maksud ustaz kamu ambil kesempatan sibuk macam mana pun puasa maaf ya ustaz cakap lah ya? jangan kecil hati kamu dah berapa hari puasa sunat berapa hari kuat sikit kuat sikit lima dua bagus hujung sana berapa hari tiga hari hujung sana dua ha, baguslah. bagus lah kalau semua langsung tak puasa lagi pun tak tak, tak marah sebab masih ada 15 hari. Ni 2 hari, ni 3 hari. Siapa yang dah beraya? Raya 6 Syawal. Tak ada semua sekali anak ya Jadi kita serupa serupa. <laughs> ni apa semua dah beraya apa? Ya? Hanya tanyalah. Ha, ah ayah-ayah insyaAllah ambil kesempatan juga. So walaupun sibuk beraya dengan puasa enamnya dengan open house-nya kuliah kita belajar macam biasa ingat tak kita belajar sampai mana dua bulan yang sudah siapa betul ustaz belanja open house ha, ha, cari baru dua bulan bukan dua tahun ni belajar berkitab ni seratus seratus dua puluh adakah khitan itu wajib atau bersunat betul yang paling tepatnya pada paragraf kitab ah, petikan yang keberapa sebab semua usah catat ni nak tahu pelajar-pelajar ni mencatat ataupun tidak belajar ni ha. muka surat 120 tu pun tak berapa tepat tu ha? satu dua satu, ok bagus satu dua satu, mulai daripada satu dua puluh sampai satu dua satu, paragraf yang kita ah, petikan yang mana nombor tiga, itu paling tepat, kita belajar hukum khitan ada tiga yang pertama sunat ada dalil dalil yang kita belajar tiga, kemudian kita sambung hukum khitan wajib ada dalil-dalilnya ketika itu pada bulan Mac sempat kita sebut hanya dua dan bulan depan usah buat catatan kat sini bulan depan artinya bulan ni lah sebab bulan Ramadan kita cerita pasal tazkirah Ramadan kita sambung poin yang ketiga poin yang ketiga kat mana dik apakah khitan itu wajib ataupun sunat kita ulang balik kepada ibu ayah yang tak ada kitab ulama menyatakan hukum bagi khitan itu ada tiga pandangan berpandukan hadis yang pertamanya hukum khitan adalah sunnah para fuqaha menyatakan sunnah antaranya siapa yang mengatakan sunnah Imam Abu Hanifah Hassan Al-Basri dia menyatakan hukumnya sunnah setengah daripada mazhab Imam Hanbali apa dalilnya? dalil yang pertama Nabi kata Al-Khitanu sunnatun dirijal khitan itu sunnah bagi lelaki jadi perkataan sunnatun itu memang sunnah mereka faham sunnah jadi sunnah betul al-khitanu sunnatun. Tapi telah kita hurai apa maksud sunnah. Tidak semestinya perkataan sunnah membawa makna sunnah. Macam gitu aa, awak sunnah ke belum? Sunnah ke belum? Dah, ha, dia. Sunnah tu apa dia maksud dia? lah. Walau perkataan sunnah. Dia ada macam dia dengan Ma gunnah sikit. Sunnah ke belum? Bukan perkataan sunnah. Sunnah itu khitanlah. lah. Mujawi ke tak jawi lagi ni? Jawi ke tak jawi lagi? Ha, tanya jawi. Tapi maknanya sunnah Orang panggil jawi Maka jawi Jawi jabatan agama wilayah persekutuan Jadi perkataan itu memang Sunnah ke belum? Saya dah sunnah Bila sunnah? Raja dulu Perkataan itu Tapi bukan maksud sunnah Maksudnya berkhitan ataupun belum itu panggilan lah jadi Nabi kata al khitanu sunnatun khitan itu sunnah bagi lelaki tapi bukan makna sunnatun walaupun Nabi guna perkataan sunnatun kerana sunnatun itu syara'atun syara'atun lahu khitan itu disyariatkan jadi syariat itu wajib lah kalau kita belajar juga ada tiga dalil tapi Ustaz tak nak hurai cuma untuk bagi gambaran kepada ayat-ayat yang tak ada kitab. Kemudian ada tiga eh, Wujuh dia kata sunat. Dan kita belajar hukum wajib ada dua. Yang pertamanya iaitu pendapat yang menyatakan hukum khitan itu bukan sunat tapi dia adalah wajib. Tengok ayatnya yang mengatakan wajib khitan ialah ramai ni majoriti. Yang pertama Syabi, al Rabi'ah, Al-Auza'i, Yahya bin Sa'ad Al-Ansari orang Madinah Malik Malik ni siapa dia? Malik bin Anas An lah Imam Maliki dia panggil kemudian Syafi'i siapa Syafi'i ni? awak ingat Haji Syafi'i lorong tiga jalan kerdas ke sama sama dah nama dia Muhammad bin Idris bin Usman bin Abbas bin As-Sa'id bin As-Syafi' Imam Syafi'i lah cuma kita tak panggil nama dia Muhammad bin Idris kita kata mazhab Muhammadi ke Nama dia Muhammad Idris dia, tapi ambil nama atuk dia Muhammad bin Idris bin Usman bin Abbas bin As-Saib bin As-Syafi'. Datuk dia yang keempat tu, lalu orang panggil dia As-Syafi'i. Kita semua kan Imam Syafi'i. Jadi Syafi'i, Lepas tu Ahmad. Ahmad mana ni? Ahmad Nabi. Kau Ahmad Aslan. Ahmad mana? Ahmad bin Hambal. Ada tiga tu, antaranya Malik, Syafi'i dan Ahmad bin Hambal. Yang tadi hak kata antara wajib adalah antaranya mazhab Imam Abu Hanifah. Jadi keempat-empat itu semuanya berpandangan adalah wajib. Yang tadi Imam Abu Hanifah dan setengah daripada Imam Hambali. Yang ni semua. Dah yang keberapa tu? Selain daripada Malik, Syafi'i, Ahmad. Imam Malik mengatakan menegaskan kewajipan berkhitan sehingga beliau berkata barang siapa yang belum berkhitan tidak boleh menjadi imam solat. Ni, adik, kalau nak jadi imam, ustaz kena tanya. Musuh nak ke belum? Yang mau jadi imam maghrib tadilah. Tengok-tengok tak sunat. Ha, tak boleh. Untuk dia sah. Tapi untuk dia mengepalai, menjadi imam, menjadi ketua. Dia kena tanggung ni kat belakang tu. Dia kena sunat. Kena sunat tu benda. Kena sunat tu bukan sunat. Kena merkitan lah. Yang kata sunat aja. Jadi kamu ni belum potong angry bird kamu pun jadi imam tak boleh ya? Yang ribet tahu. Ha, tahu tak apa. Ha. Yang kedua, penyaksiannya tertolak. Kalau nak jadi saksi, kan ada banyak saksi. Saksi di mahkamah sampai dosa besar tu salah satunya saksi palsu. Bahkan nak kahwin pun kena ada dua orang saksi. Kena ada wali, kena ada pasangan lelaki, pasangan perempuan, kena ada ijab dan kabul akad nikah. Jadi tengok-tengok contohlah kamu nak jadi saksi nikah. Kalau kamu tak sunat, Imam Malik kata tidak sah. Sebab apa dia? Perkaitan pentingnya hukum khitan itu. Kemudian, imam-imam tersebut di atas memutuskan kewajipan khitan dengan berbagai dalil. Kami sebutkan sebagainya di antaranya. Dalil yang menyatakan hukum khitan itu wajib. Bukan sunnah. Antara yang pertama ialah, Anahu ja'a ilan nabi. Ini telah kita kupas. Ibn berkaitan dengan hadis Ahmad bin Abu Daud. Dia beriakan daripada Usain bin Kulab, daripada ayahnya, daripada datuknya. Jadi datuknya hidup zaman nabi. Okay, dia cerita, annahu jaa ila nabi bahawasanya dia mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala lalu dia kata qad aslamtu saya telah memeluk Islam faqala nabi pun kata alqi anka sya'ral kufri yang pertama nabi kata bersihkan dirimu daripada rambut kekufuran sebab apabila masuk Islam tolak segala kafir segala kufur tak boleh mensyirik menduakan Allah yang pertama Mengucap dua kalimah syahadah itu menyatakan kita bersaksi tidak ada tuhan yang layak disembah kecuali Allah. Kalau ada lagi tuhan dia nama Lata, tuhan dia nama Manat, Hubal, Uzza, ada empat ni tuhan yang paling besar. Maka bukan empat ekor ni ada 360 ekor lagi. Dia kata semua itu bukan tuhan kecuali Lata satu saja tuhan. Pun tidak boleh jadi Islam, jadi kafir. Teorinya tidak boleh mensyirikkan Allah. Kalau ada 360 ditolak 359 satu aje dia masih kekal percaya Lata adalah Tuhan dia syirik juga macam kamulah rukun iman rukun iman ada 6 kamu tolak 1 sepatutnya 6 tolak 1 berapa ilmu matematik 5 okey 6 tolak 3 3 6 tolak 6 0 6 tolak 2 4 itu teori matematik teori akidah Enam rukun iman kamu tolak satu je. Kamu percaya pada Allah, percaya pada Nabi, percaya pada malaikat, percaya pada kitab, percaya pada hari kiamat. Satu je kamu tak percaya, pada qada dan qadar. Kamu jadi kafir. Kenapa? Karena akidah ni tidak boleh bersekutu, tidak boleh mensyirik menduakan Allah menyengutukan Allah kul huwallahu ahad katakanlah bahawasanya Allah itu tunggal ataupun sah. So. jadi Nabi kata yang pertama setelah kamu masuk Islam hendaklah kamu bersih diri kamu daripada rambut kekufuran istilahnya kufur dia walaupun sehalus rambut rambut ni banyak atas kepala kita kan halus kecil kecil macam hama pun tidak boleh macam dalam bab khinzir khinzir kenal khinzir? kamu biasa panggil kawan kamu khinzir? Jangan panggil. Budak-budak sekolah ustaz biasa panggil. Hei babi, kamu ya? Speaking lagi. Ini panggil kawan dia babi. Kamu pelajar tafi jangan panggil macam tu. Kamu panggil kawan kamu tu dengan babi. Babi, jom kantin. Ustaz tengok kawan dia bukan babi pun. Ustaz panggil kat sini. Awak cakap apa dia? Sorry, sorry ustaz. Sorry ustaz. Dia nak dia, dia nampak ustaz baru dia sorry. Kalau ngalah biasa, sialan, celaka, bodoh, sakai. Kamu jangan cakap macam tu. Kamu jangan panggil kawan kamu kerbau pendek. Bagus. Kerbau pendek tahu. Ha. Bagi ustaz, kawan, ustaz, ditunjuk kawan dia, ustaz, dia. Ha e -e -e. dia tak kata babi, tapi dia buat bunyi macam babi. Dia nak kata kawan dia tu babi lah. Jangan mengejek begitu, tak elok. Orang yang beriman dia jaga mulut dia. Wala yasqar, jangan kata perkataan yang mencaru caci maki, hamun dan seumpamanya. So kat sini boleh tak? Kita bukan makan semua tau. Kita tak makan daging dia, Ha? Kita tak makan tulang dia. Kita tak makan tanduk dia, mata dia. Okay? Kita makan kulit dia sikit je. Ataupun bulu dia sikit je. Eh, sedapnya lah babi dia ha, kan? Boleh ke tak boleh? Sikit je, sikit je. Banyak-banyak. Tak kenyang pun sikit je. Hmm, sedapnya. Boleh? Eh sikit bukan banyak. Bukan seko tu dekat dengan berapa kilo tu. Sikit je tak kalau boleh. Boleh lah. Sikit je tak boleh. Eh sikit je dek. Sikit boleh tak boleh? Ah bagus. Kalau kau kata boleh, aku tumbuk kau. Saja <laughs> usal uji. Memang tak boleh. Ustaz tak boleh. Tak boleh. Kenapa? Kerana Allah haramkan khinzir itu di kan? Walaupun kamu, eh, kalau kalau kamu makan sikit tak boleh. Okey, kita samalah. Sebab najis lazat antaranya apa ni? Babi dan juga kalbun. Kalbun wa khinzir dan keturunan di antaranya. Dan dia najis muka Yang kita kalau nak sucikan dia pun, kalau terkena liur dia atau pahit liur dia, kena basuh tujuh kali. Salah satunya dengan air tanah, dia panggil samuk. So, kalau kulit dia kita samuk dah. Samuk ni bersih. Ya? Samuk. Siap kita bilas dengan air tanah tujuh kali. Boleh tak kita makan? Eh, kita dah samuk lah. Kau konfeku kau apabila samuk, kan disuci. Boleh tak kita makan? Eh, samuk dah samuk. Sama dia bersih, suci dia. Kelorok sampai warna hitam jadi putih. Boleh tak dia makan sikit? Sikit je. Nah, bagus. Kalau kau kata boleh, lepas sama, aku tumbuk juga kau. Jadi betul. Semua confident, hukum yang kekal haram kerana Allah kata, Hurrimat alaikumul ma'itah Allah haramkan bangkai. Salah satunya, iaitu lah mukhinzir, daging babi. Ustaz, saya tak makan daging. Saya makan lemuk. Lemuk kau daging, kau bulu. Semua berkaitan dengan khinzir adalah muharram. Jadi bagus kamu akidah mantap. Jangan mudah dekat dengan luar tu kamu digoda sikit, boleh kok. Sikit takkan tak boleh kalau banyak tak boleh. Jangan kamu mudah kalau Allah kata haram haram. So kembali kepada cerita apa dia? Cerita betapa syirik ni tak boleh sikit walaupun banyak membukit sikit kecil macam hama pun tak boleh walaupun Tuhan ada 360 ekor kamu tolak semua sekali satu ekor je kamu masih percaya pada lata, tak boleh kerana tauhid kul wallahu ad. katakanlah Allah itu tunggal esa macam trinitis trinitis ataupun ternitas kaidah kristian okey dia ada god father dia ada Tuhan anak Tuhan ayah Tuhan mak okey kristian Tuhan bapa kan okay. bukan banyak tiga je zaman jahiliah bukan tiga 360 berhala besarnya namanya Lata, Hubal, Manat, Uzza. Sampai dia letak nama untuk anak dia Abdul Uzza. Hamba kepada berhala Uzza. Kamu tahu Abdul Uzza ni siapa dia? Abdul Uzza ini adalah nama Abu Lahab. Abdul Uzza. Abdul Muttalib letak nama anak dia ada Abdul Syams hamba kepada matahari sebab orang semua matahari orang semua uzza tapi untuk ayah dan nabi dia letak nama Abdullah hamba kepada Allah okey jadi cerita ni penghambian penghambaan dia sembah darahim darahim ni dia percaya pada roh dia puja pada jin. Roh-roh jin dia puja. Bahkan dia percaya pada malaikat. Dia percaya malaikat tu adalah banatullah. Anak-anak perempuan Allah. Semua bentuk pensyirikan, penyenggutuan ini, perantara ini, dia panggil musyrikin Mekah. Kenapa dia panggil musyrikin Mekah? Orang yang mensyirikan Allah. Menyenggutukan Allah. Sebab itu kita panggil syarikat. Kamu pernah dengar syarikat? Syarikat tu, syarikat ni, syarikat ni kan? Ha, nah, syarikat tu mesti dia ada dua pihak satu dana modal okey satunya pekerja Mau oh, dia panggil syarikat kalau tidak dia panggil sendirian berhak dia melibatkan ramai lah syarikatun syarikat tu ramai pekerja dia, dia ada 100 orang tokel ada seorang jadi dalam bentuk syarikat kalau kita seorang dia tak panggil syarikat dia panggil sendirian berhak usaha nak kaitkan perkataan syaraka sampai mensyirikkan Allah menduakan Allah menyengutukan Allah membanyak-banyakkan Allah jadi Tuhan dia banyak 360 tuhan Eh Kristian bukan 360 Tiga je tak kata tak boleh Tuhan ayah, tuan mak, tuan anak no. Dia kata Al-Masih Insa Maryam itu adalah anak Tuhan Boleh ke tak boleh Tanpa, tak boleh bukan 300 Tiga je Tiga je Boleh ke tak boleh Bukan 300 Tiga je Tuhan kita tiga tak kata boleh Kau semua Tuhan anak Sayang anak tak Sayang kan Sayang mak Sayang kan Tuhan ayah Sayang kan? Tak sayang ayah? Tak sayang ayah dosa. Nak suruh tau So ada Tuhan Ayah Tuhan Mak Tuhan Nak Sayang Ayah kan Okey Sayang Ayah Ada tiga Sayang Ayah Ada Ayah Tuhan Tuhan Mak Kemudian Tuhan Nak Okey Boleh terima tak Tuhan tiga tak boleh terima Tak sayang Ayah je ya. Tak sayang Mak Nak masuk neraka tak sayang Mak Tuhan ada tiga Tuhan Ayah Tuhan Mak ha, Boleh tak Boleh tak tak boleh juga bagus walaupun Ustaz cakap manja kadang kata ah, kalau macam tu boleh aku tumbuk sekali lagi <laughs> jadi betul lah ha? walaupun manja macam mana itu ayah saya sayang itu mak saya sayang anak saya sayang tapi Tuhan mak Tuhan ayah Tuhan anak tak boleh tak boleh ustaz ya tak boleh kenapa tak boleh kerana mensyirikan Allah awak patut kena tengking balik ustaz macam tu mana boleh walam yakullahu kufuan ahad ya, Baca ayat tadi Dia pun kalah hujah Kenapa? Tidak ada sekutu dengannya Lam yalid walam yulat Kalau tidak ada Tuhan anak Sedangkan Allah kata Lam yalid tidak beranak Walam yulat dan tidak diperanakan Itu dari sudut dalil Quran okay? Dari sudut dalil akli macam mana? Dalil akal Dalil akal kamu kata Bagaimana kita nak Naik kapal Titanic ataupun kapal berperahu ke ataupun hmm, bahtera ke Nengke okay. dia ada tiga nahkoda. Dalam sebuah kapal ada tiga nahkoda. Nahkoda tahu. Nahkoda ni ketua. Laxmano hok menentukan kompas ni dia nak menghala ke selatan. Tapi dalam kapal tu ada tiga nahkoda yang boleh buat keputusan. Apa akan jadi pada kapal tu? Jawablah adik tak lah adik ni. Kapal tu jadi macam mana? Hak boleh buat keputusannya tiga nakoda. Kapal itu tanpa haluan. Tanpa tujuan. Hak ni kata ke arah selatan. Hak lain nakoda kata ke arah utara. Sedangkan kita perlu satu saja. Arah destinasi kita ke mana ke Mekah. Pergi ke Mekah. Itu umpama. Akalnya mana boleh untuk mengudi sebuah batera ada tiga nakoda. Mana boleh dalam dunia ini ada tiga Tuhan. Tuhan satu kata hujan. Tuhan dua kata tak payah hujan kita kemarau. Tuhan ni pula kata tak payah hujan, tak payah kita kemarau, kita apa dia? Kita <tuk> enjoy. Jadi bengong sama-sama Tuhan dia. Kenapa? Tuhan tu kata hujan tapi dia kata tak hujan. Tidak. Allah kata iza arada syai'an ay yakul lahu kun. Fayakun. <tuk> Allah kata mati mati. Allah kata hujan hujan. Allah kata sakit sakit. Kalau ada tiga Tuhan Okey ada tiga Tuhan. Saya kata dia kena mati. Dia pula ada tanya, Saya kata, jangan mati. Dia pun ada kuasa juga. Tuan ketiga, mu tak payah mati, mu tak payah hidup, mu jadi pondan sudahlah. Jadi <laughs> bengong semua kalau Kerana ada keputusan tiga ekor Tuhan. Boleh akan. tak? Secara logik akal kita boleh tak boleh terima. Hukum dalam dunia tak boleh terima. Nak buat sampai nak mentakbir ni eh kena ada siang malam. Yuqallibul lailawan nahar Allah tukar malam menjadi siang. Tiba-tiba Tuhan nombor dua kata, malam ni kita tak payah jadi malam. Dia ada kuasa sama-sama mutlak dengan Tuhan yang pertama. Malam ni tak ada malam. Malam ni juga akan jadi siang. Jadi matahari pun tak bergerak. Sialnya. Tuhan tu kata, tukar. Tak boleh malam, mesti ada siang. Siang malam, siang malam. Dia pun kata, tukar jadi siang. Dia gaduh dua tu. Kalau tidak pun, siapa nak buat keputusan? Kamu pernah tak hidup ni, siangnya tak malam-malam. Pernah tak? Kamu berapa tahun yang mengeli-ngeli macam tu berapa tahun hidup? Kuatlah sikit dai. Ha? 15 17 dekat talimu. Ustaz 49 tahun. Ustaz Salmo. Tak ada ustaz siangnya, tak ada malam-malam. Maknanya hari tu 2 hari 3 hari siang matahari tu, tak ada malam mana dia sama 15 tujuh lah. kamu semua kamu semua yang lain ni yang ni pula malam je tak ada siang pernah tak semanja kamu hidup 15 12 tahun ni malam je gelap je tak ada siang pernah ke tak tak adalah kalau pernah ustaz saya pernah malam je tak ada siang itu kamu accident <laughs> Duduk ICU tiga minggu buat gelap. Sedar tak sedar. tu ICU. Tapi hakikat kat luar tu, tukar. Cuma kamu aja gelap malam. Jadi betul lah. Menukar siang dan malam. Tiba-tibanya ada-ada Tuhan. Dia kata, malam ni tidak ada. Tak jadi malam. Siang saja. Ataupun dia nak menggerakkan. Ya apa ni Allah sebutkan? Syakhor sam sabal qamar. Allah menggerakkan matahari dan juga bulan bintang itu. Begitu juga dengan cakrawala. Dengan galaksi memang sakti Allah. Tiba-tiba ada tiga empat Tuhan. Maka tidak boleh mentakbir. Kenapa? Banyaknya Tuhan. Secara logik akal. Dia panggil mantikli. Secara logik akal. Hak tadi secara nas dalil nakli. Allah dah kata. Lam yalid wa lam yulad. Jadi menafikan. Itu basic lah untuk kamu berhujah tentang... Allah ini ada anak ke tak ada anak ataupun dia serupa ke tidak di samping kamu belajar ilmu-ilmu lain wujud qidam baqa mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis qiyabuhu binafsih wa dania qudrah irada samuk hayat Basok semuanya sekali dalam sifat 20 bagi Allah boleh anak-anak so kembali setelah Allah Nabi kata kamu hendaklah campak daripada kamu segala bentuk kekufuran yang kedua Nabi kata waqtatin dan berkhitanlah menunjukkan wajibnya hukum khitan selepas dia memeluk agama Islam campur segala benih bentuk kekufuran kemusyrikan yang kedua nabi kata waqtatin summa kemudian after that then berkhitanlah makna khitan tu penting patut nabi kata benda lain selepas kamu masuk Islam baca Quranlah selepas kamu masuk Islam sembahyanglah Setelah kamu Islam, puasa sunat enam syawal Setelah kamu Islam, belajarlah. Tapi Nabi kata setelah Islam, Nabi kata berkhitanlah. lah. Menunjukkan khitan itu penting dan juga wajib. Dali yang kedua, muka surat yang 121. Satu, satu, Nabi kata, Man aslama barang siapa yang masuk Islam. Faliakhtatin, hendaklah dia berkhitan. Wa kana kabiran, meskipun dia sudah tua. Sampai Nabi Allah Ibrahim berkhitan ketika umur samanina 80 tahun apabila Allah mewajibkan hukum khitan walaupun dah tua kan terkecualilah kita kan warga emas. Kan kita ada pengecualian kan. Orang lain kena bayar full tapi sebab dia warga emas bayar separuh. Orang lain kena beratur tapi sebab dia warga emas, orang tua, orang lama tak payah beratur. Ha, orang lain berdiri tapi sebab dia warga emas dia boleh duduk kan. Ya? Ada keistimewaan. Boleh tak? Alah, bagi orang muda je lah kita ni. Kita 80 tahun ni, cakap pada Allah, tak payah khitan lah. apa apabila Allah wajibkan, lalu Nabi Allah Ibrahim berkhitan, wa inkana khabiran, sekalipun dia sudah tua. Menunjukkan hukum khitan itu wajib. Bukan perkara kaling-kaling. Kamu kata biasa kan? Kaling-kaling. Pengena apa dia? Titik bengik. Benda kecil-kecil, ataupun benda semua metal saja. Tapi dia bukan kaling-kaling. Dia perkara important This is very important Berkita Nombor tiga ha, Nombor tiga ni tak kita baca lagi kan ha, Nombor tiga adik Adik baca usap kupas Siapa nak baca Silakan Yang ada kitab tu baca je lah Nombor tiga Adik kecil lah ha, Si kecil comel Han Baca cukit Nombor tiga dia Okey bagus, salah sikit saja. Al aqlafu la tuqbalu lahu salatun wa la zabihatuhu. Maksud dia? Solatnya Okey, al aqlaf ini istilah sikulu. Sikulu. Maahnya orang tua ni, maafnya bukan nak mencarut ni. Orang oh, Kelantan. Kelata dia kata, Lu ni pelik tak lepas kuluk nak no ngorak hati nak tu. Habis tu sorang je pahal. Habis tanya dia lah. Dia kata apa dia? Lu ni pelik tak lepas kuluk nak no ngorak hati nak tu. Ini bahasa. Kalau tak paham tu sebab dia orang selayang. Ha, dia nak kata awak ni tak sunak lagi lah. Awak ni Bela, no, angry bird. Tak lepas kuluk. Dia kata. Kenapa tak lepas kulit? Sebab dia tak potong dia punya kulit yang melepas tapi hasyapah. Hasyapah benda tadi? Topi Jerman. cing ada mulut tak ada mata. Ada. Okay? Jadi, dia tutup topi Jerman ditutup oleh apa dia oleh kulit yang belum dipotong jadi adalah kuluk kekotoran yang apabila kita buang bol bol air kencing maka dia pun melekat jadi 2 3 jam kemudian dia jadi kuluk kenapa kerana ada saluran kencing yang belum bersunat dia panggil Payuh nak ajar budak-budak. Baik, lepas pada ustaz kuliah habis bagi tahu budak ni tak faham. Angry tadi, maknanya mudahnya al aqlaf ini si kulub. yang melekat kepada iaitu lah orang yang belum sunat. Jadi maksud dia apa dikasih sini? Maksudnya orang yang belum berkhitan. al aqlaf iaitu lah si tidak diterima solat. <tuh> ya tadi, Imam Malik kata, dia nak jadi imam tapi dia boleh berkhitan tidak akan diterima untuk dia seorang boleh yang kedua Walau tuk kalu dan tidak boleh dimakan zabih, itu penyembelihannya jadi kalau kamu nak sembelih ada dalam hukum agama ini azabhu az sembelihan ada lima rukun dalam sembelihan yang pertama apa dia penyembelih kamu nak sembelih kat pasar selayar nak sembelih kambing ke ayam kena ada syarat Penyembelih mesti orang Islam Mesti akibali okay? Mesti antaranya orang Islam Boleh tak kamu bagi Cina sembelih Kamu makan ayam Eh dah sembelih Tapi Cina sembelih Cina maksud ustaz Dia orang kafir Tak boleh Bahkan dia Islam pun Kalau dia dalam ihram Dia tak boleh Tiga belah larangan tu dia, dia tak boleh menyembelih Pun sama nah. Walau orang Islam Tapi dia larang ihram Tak boleh menyembelih binatang Ada syaratnya Bukan sekadar penyembelih Banyaklah syarat dia Akibali Antaranya tadi orang akil balik. Memang dia Islam. Tapi budak kecil, tak boleh Tak sunat lagi, tak boleh lagi. Tidak boleh dimakan sembelihan. Yang kedua, banyak ni tapi ustaz sebut rukun saja. Yang kedua binatang yang nak disembelih. Dalam bab sembelihan tadi, binatang yang nak kita sembelih. Walaupun sembelih orang Islam. Binatang yang nak kamu sembelih tu. Kamu sembelih tadi. Sembelih benda. Boleh? Nak boleh. Eh dah baca bismillah lah. Niat kerana Allah. Tapi yang kamu sembelih tadi. Kerbau pendek ataupun pig. Boleh? Tak boleh. Kenapa? Binatang nak sembelih. Mesti binatang ternakan yang halal dia makan. Kalau kamu sembelih anak konda boleh? Anak konda tahu. Ular besar. Kamu sembelih dia. Baca bismillah. Niat kerana Allah. Siap selawat lagi. Allahu Akbar Allah. Kamu korban apa dia? Kamu korban tadi gajah. <laughs> boleh gajah. Eh besar lah Lembu kecil lagi Raja ah, besar Macam sembelih tu Orang sembelih tu Orang Islam Boleh makan tak? Mana tak confident ni Boleh makan ke tak? Kamu niat kerana Allah Kemudian yang sembelihnya Orang Islam Akibali Sudah berkitan ha? Binatang tadi Kamu sembelih gajah Boleh ke tak boleh? Boleh ke tak boleh? kan ha, tengok tu angguk-angguk anggut dalam body macam gajah gurau adik gurau kenapa engkau angguk? gajah adik gajah boleh ke tak boleh ni nak kena tumbuk sekali lagi ni tak boleh lah kenapa gajah binatang kita tak boleh makan walaupun daging dia besar tapi binatang yang boleh kita makan jelah walaupun kita sembelih putuh orang merih putuh orang halkuh niat kerana Allah berselawat tapi dia haram makan walaupun sembelih kenapa kerana binatang yang haram dimakan Yang nak kita sembelih ni biar binatang halal dimakan kamu sembelih singa boleh singa kamu sembelih dia ke dia sembelih kamu <laughs> Sembelih harimau. Cak balik dah. Kan? Harimau kah, anak konda kah, kamu sembelih tadi gajah kah? Yang kita nak sembelih ni binatang yang halal dimakan. Kambing boleh. Nombor tiga, nombor tiga. Nombor tiga alat. Alat nak kita sembelih. Walaupun kamu sembelih kambing, putu rak merih, putu rak halkum. Niat kerana Allah. Tapi kamu sembelih, tak guna alat yang dibenarkan. Jadi bangkai juga. Salah satunya alatnya, oh, boleh sembelih. Tapi... Haram kamu makan. Kenapa? Dia sembelih guna kuku. Kuku dia saja. Ataupun kuku, kuku dinosaur. Kamu pernah jumpa dinosaur? Ha? Gajah? Gajah pernah nampak kan? Sebab kamu biasa subuh gajah. <laughs> Sebab subuh dia ada tiga. Kalau pukul tujuh, berapa minit Mana waktu dia? Waktu syuruk sekarang. Waktu syuruh. Enam. Enam di Tak sampai pukul tujuh. Jadi kalau orang uh, subuh pukul tujuh setengah. Dia panggil subuh gajah. Betul kan? Ha, lepas daripada waktu syuruh. Ha, jadi kalau pukul lapan setengah. Dia tak panggil subuh gajah. Dia panggil subuh dinosaur. Faham? Ustaz buat istilah baru. Kalau kamu semayang pukul 10.30, nama bukan sebuah gajah, bukan sebuah dinosaur. Subuh raksasa. Okay? Eh? Tak tahulah bagaimana keluar subuh gajah ni istilah. Gua gajah tak semaya subuh. Mung tak semaya subuh tu. Sampai subuh gajah. Boleh tak? Eh, kuku ni kuku gajah. Boleh bunuh orang. Tulang gajah. Jadi kamu guna kuku, guna tulang, guna tali, guna gigi. Boleh. Mati juga. Penuh pula gigi tu tajam kamu asal-asal. Tapi kamu guna gigi, ia jadi bangkai. Kenapa? Alatnya tak boleh. Mesti kena guna pisau. Eh, kamu tahu kalau kita tajamkan kuku kita ni, kita boleh sembelih burung. Kamu tarik dia punya bulu dia. Kamu cari orang burung dia. Kamu kan tunggu panjang. Kamu potong. ke potong. Mati. Habis kamu bukan guna pisau. Maka dia jadi bangkai juga. Boleh Jadi ada syarat-syarat Itu bakfekah lah Paling tidak Ustaz nak sebut tadi Iaitulah Tidak diterima Sembelihannya Kenapa dek? Kerana Dia Belum bersunat Jadi ada dua dalam hadis ni Si kulub Iaitulah orang yang belum sunat Tidak diterima solatnya Dan tidak boleh dimakan Penyembelihannya Kita insya' Sembilan pukul berapa bang? Sebab ustaz ada urusan Sampai insya' Saya sana kuliah Dah masuk insya' ke bang? Habar Dah Dah Okey habis yang keempat saya. Yang keempat kita terus. Yang keempat ni Al Baihaqi telah meriwayatkan daripada Musa bin Ismail daripada Ali katanya, "Wajabna fi qa'imin sayfi Rasulillah fi sahifah annal aqlafu la yutraku fil Islam hatta yaqtatin." Kita dapati di pemegang pedang Rasulullah. Okey ada saif pedang Rasulullah tu ulu pedang, lekat pegang pedang itu ditulis. Ditulis apa dia? Dalam peng, peng, ulu pedang Astaghfirullah itu tertulis. Apa yang ditulis? Al-aqlafu la yutraku fil islam hatta yaqtatin Bahawasanya si kulub. Ada si kulub tadi apa dia? Orang yang belum berkhitan. Tidak harus dibiarkan begitu sahaja dalam islam. Hatta yaqtatin sehingga dia berkhitan. Menunjukkan dalil, hujah, pentingnya khitan. Sampai ditulis. Dan kita ada perkara-perkara penting. -perkara -perkara. Ada khatim Nabi, ada cok mohon Nabi, ada nama Muhammad Rasulullah. Jadi tulisan pada pemegang pedang Rasulullah itu tertulis apa dia? Al-aqlafu layu Islam. Hatta yaqtatin si kulub. Mana si kulub? Orang yang tidak bersunat, tidak harus dibiarkan begitu sahaja dalam Islam sehingga dia berkhitan. Baru selesai urusan Islamnya. Ada ingat bulan depan kita sambung nombor lima dan nombor berikutnya untuk bagi laluan kepada ustaz ada urusan zikir dan kita pun... Uh, nak solat isyak di samping baru-baru uh, ni tuan dan juga puan jadi kita baru nak berkuliah tak boleh panjang sangat lakuk bulan depan abang tak datang kita nak pergi ziarah lepas kuliah ni eh. dia punya kuliah ustaz sampai 9.30 setengah tak sempat nak ziarah tak sempat nak open house jadi ustaz memberi laluan dia panggil uh, bahasa Jawa dia panggil apa dia win-win situation faham tak win-win situation Suasana menang-menang. Abang boleh pergi ziarah, open house. Ustaz boleh urusan ustaz. Kita pun boleh solat. Faham? Are you understand? Good. Aku luka oleh azab. Astagfirullahaladzim alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.